Okay, bila sapu dah dekat hit. Okay, dah sapu dah gam tu kat hit. Sapukan sikit dekat blok. Sebab ni kita takut permukaan tu berminyak. Jadinya dia tak pegang. Jadinya macam mana cakap? At least ada sikit gam tu yang boleh pegang blok tu awal-awal. So, sapu sikit-sikit. Jangan sapu banyak. Just untuk macam bagi ada je. Bagi ada macam tu. Yang untuk bagian blok. Bagian hit ni letak banyak tak apa. Kalau dekat blok tak payah ada banyak sangat. Okay. So, pasang. Yep, pasang bar sebar sikit lagi. Alright. Lepas tu, pasang je lah macam biasa. So, wire. Ya. Allah, tercabut pulak dah. Okay. Allah. Itu masuk je. Bismillah. Kalau timing tak ke atas, masuk ke dalam ni tu masuk ke. Okey. So lepas tu dia ada screw kan kat sini head, antara head dengan block. So pasang jelah. Sorry ah kalau suara tak jelas sebab hujan sekarang. Okey. So kemaskan. Saya kemas kuat-kuat sangat. Biasa-biasa je. Okey. Lepas tu masukkan gasket. Sebabnya owner tak tukar gasket. Jadinya pakai gasket lama je. Tapi aku ingat aku nak letak gam lah. Sebab takut bocor. Aku renyah. Tak suka kerja aku cakap apa. Kalau ada leaking ni. Tak suka aku. Jadinya dia pakai gasket lama. Jadinya kita letak gam lah sikit. Bagi dia cakap elak daripada bocor lah. Tapi aku letak bagian bawah je lah. Sebab tak nak bagi bocor je. Bukannya nak sapu gam. Dan sebenarnya tak perlu sapu gam pun kat sini. Okay. So bahagian ni dia duduk atas. Atas bahagian kanan belah sana. Kanan sana. Atas kanan. Lepas tu pasang cover head. Pastikan tak ada minyak. Tanda dia kat bawah. Ada anak manah kat sini. Nampak ada anak manah. So tu balik bawah. Bahagian bawah. Okay, lepas tu masuk. Okay. And then masuklah letak washer dia. Washer tembaga dia letak sebiji satu. Kalau ada, ada yang tak ada, tak ada lah. Okay. So letak je lah nut dia. Lepas tu kemaskan. Guna box 10. Mana tas 10 aku. Ini 10. Yes. Lepas tu, kalau aku guna benda ni kan, aku guna impact ni kan. Lepas tu, try lah. Tengok kemaskan dengan apa. Kau nak tengok okey tak lagi. Okay dah. Settle. Lepas tu mark timing macam biasa. Cari T dekat bahagian sini. Dalam ni. Dalam ni cari je huruf T. Maksudnya top. Okay. Sekejap nak letak balik ni. Susah pula. Okay, letak T. Lepas tu letak T pula. Cari T lah. Cari T. Dah jumpa. Maksudnya top. Lepas tu masukkan sprocket timing. Marking dia, dia antara dua tau. Tak ada, ada motor, dia ada naik satu mata. Ada juga motor, dia akan naik jadi sama aras. Tapi kalau aku akan naikkan semata lah. Okay.
kebiasaannya untuk spek sekejap. Bukan spek macam ni, memang kalau tak die, cerita pun kalau tak die. Nak kata tak ada die cam, aku ada je tapi aku tak buka. Sekejap eh. Sabar. Nak cakap aku tak ada die cam, aku ada je. Sekejap. Ada je. Ni nampak. Ni. Tapi kalau setakat spek 53 ni tak lah kot. Tak dai. Sebabnya satu lagi camshaft yang aku buat ni, orang cakap PMP. Ha, lebih kurang macam tu lah. Tak sakit kepala sangat nak set. Okay. So macam ni kita naik semata. Okay. Sekejap, sabar. Aku nak dekat sekejap. Lepas tu baru aku tunjuk. Okay. Sabar. Apa ni? Okay. Kita nak confirmkan sekejap. Dah ketat. Okay. Ni marking ku. Sekejap, nampak ke tak tu? Nampak? Dia naik sikit je. Dia tak ada naik banyak sangat. Dia macam naik setengah mata macam tu. Okay. Lepas tu pasang cover, set the pad. Set the pad dulu yang penting. Sebenarnya tadi aku dah set the pad untuk marking ni, jadinya dah settle lah. Okay, so korang set the pad dulu. Okay. Lepas tu pasang je lah cover ni. Lepas tu ikatkan lah. Ikatkan lah. Ketatkan. Lepas tu set pasang cover head, cover pipi tu. Ni. Okay, pasang. Lepas tu pasang carburetor. Lepas tu nanti aku try jalan. Sebab rasanya part ni aku rasa tak perlu dah kot. Sebab kalau tengok ni sekarang ni video pun dah 16 lebih. Aku rasa aku akan pecahkan video ni kot pada dua, ataupun aku lajukan, tengok keadaan lah. Okay, so